main game. Kali ni aku main game Slendrin chapter kedua. Dengan training grandpa. Grandpa tak boleh jadi budak bunyi eh. Training je. Tapi kalau kita sakiti training, grandpa datang. Oh, dia main piano eh? Tak. Weh, ada perangkap. Bahaya ke ada perangkap. Buat boleh luka kaki. Tapi cuba game. Tunggu moyang perempuan pergi. Okay. Okay, dia tak dapat. Nek, aku tidak tahu sama kau. Nanti aku jumpa stun kan. Oh my. Kabur. Ni, buka je. Wey. Nek, pergi dapur, Nek. Apa? Basuh tangan. Siap. Oh my god. Helikopter key. Helikopter manual. Kita nak escape pintu. Okay. I see you. You cannot see me. Main cakap kan. I see you.
Oh my. This grandpa mana? Ui. Ada sesuatu. Oh, grandpa naik. Okay, dia joget lagi. Oh my god. Shhh. Ui, jangan dekat. Kau nampak. Tak apa-apa. Nek. Kita ada tadi. Ooh, ooh, weapon key. I see you too. Oh my. Okay, sekarang aku dapatkan shotgun. Tak perlu stun. Siapa? Kami tempat. Kami tempat. Ah, di situ. Tak kena. What? Salah ke dia? What? Hap. Mati tu. Eh, nenek tu kan? Okay, sekunti. Oh, oh. Nek. Tak dengar eh? Oh. Apa yang penting kita dapat sekunti ke? Buka. Nenek. Jadi security sudah tidak perlu. Okey. Oh my god. Oh my. Oh, kita memang nampak ni. Kita tahu. Ha, senta kat apa? Safety. Ambil. I see you. Kejut aku. Oh my god. Bunyi tak? I see you too lah. Tunggu. Okay, train ni aku tipu. Okay. Nek? Grandpa joget. Oh, Granny main piano. Kalau Grandpa atas joget, Granny main piano. Ha, kenapa dia main piano, Sian? Weh, jangan sini dengar. Ya ampun. Oh my god. Psst.
Okey, lari di situ. Oh my. Weh, jangan kena. Oh my. Kena pukul dengan grandpa dah. Okey. Kami dapat safety dah. Sup. Ih, krim. Krim jap dia susah kan? Sebab ada krim ni, ada krimpa. Okay, tak sini. Ampun. Krimpa lagi. Tak boleh. Ya ampun. Oh my. Oh, sama. Oh my god. Tenang sangat tu. Belakang. Saya agak tenang sangat. Alah, dia tenang. Tenang. Tak boleh. Mana otak. Kenapa yang grandpa ni? Sikannya ni. Oh my. Oh, dia turun bawah. Okey. Dia dah tertipu. Oh my god. Oh my. Tapi. Okey, susah. Oh my god. Aku bukan pelayar. Oh my god. Hidang. Kejar lagi. Aduh. Susah. Sial. Ui. Okay. Ketawa. Oi, dia tak. Wish, okay, pergi. Hui. Oh my. Tahu apa ni? Oh. Okay, kita tak pintu. Krempa pula dia. Tutup. Ya. Susah sih. You want to play hide and seek? No.
Puasa mula. Puan nenek. Nenek tak. Oh my. Okey. Okey. Ada. Bateri. Wish. Lagi tu. Wah. Eh. Ajak. Ajak. Tahu. Uish. Dia betul. Tapi ada rangka. Wih. Wih tak kena. Uish. Hampir. Dah sampai. Uish. Wih, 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 wih. Tak ada apa-apa. Oh, oh. Bunyi. Okey. Tutup je. Belum habis lagi. Hide and seek. No. I don't play hide and seek with you. Bukan, aku tak guna ni. Okay, buka ni pintu. Wah. I see you. No, you cannot see me. Jangan cakap I see you. I see you. Ampun. Bahaya ni. Oh, masuk. Oh. Okay, aku pergi kan. Eh, sop, sop. Oh my god. Asli terbuka je yang situ. Trenpa. Nenek datang. Okey, nampak kita jungkok kan. Oh my god. Terbalik. Oh my god. Lepas selamat. Oh my. Eh, saya. Jadi. Kes. Terlentak-lentak. Lepas movie dah. Okay. Piano dia main tadi. Oh my god. Oh my. Ni. Oh my god. Oh my god. Ha. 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 Ini dia sotong pula dah. Nak sendiri. Shopee. Download Shopee. Ih, susah sih. Shh.
Pun tak cek. Astaga. Sebab pula. Next. Tak ada. Hui. Anak selingnya panggil. I see you. Ah. Apa ini? Banyak daging.